Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammuhut taslim ala al-habib asy-syafi sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nafsi taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa anta maulaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil 'azim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa arsalna 'alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dhafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Shadaqallahul 'azim. Al-afadilah, tuan-tuan guru, para alim ulama, seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Zaid bin Harithah, muslimin, para jemaah yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, pertama-tamanya marilah sama-sama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan izin dan juga kurniaannya pada petang ataupun pada tengah hari yang berbahagia ini, sama-sama kita berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita berniat i'tikaf dalam rumah Allah Subhanahu wa taala ini, beradanya kita di dalam majlis halaqah ilmu, halaqah Al-Quranul Karim, kita akan membicarakan tentang perkara yang mudah-mudahan akan menyuburkan iman kita dan juga meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadikan kita hamba yang benar-benar bersyukur di atas nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala yang dikurniakan kepada kita. Dan hari ini apabila hampir keseluruhan masjid di seluruh negara dibuka, sebenarnya itu adalah satu nikmat. Setelah agak sekian lama, 4 ke 5 bulan kita ber-PKP, tak boleh datang ke masjid, tak boleh solat tarawih di masjid. Itu antara yang agak mendukacitakan. Begitu juga tak boleh solat hari raya di masjid bahkan. Tetapi apabila dibenarkan untuk kita sama-sama mengimarahkan masjid, mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala, sememangnya itu adalah merupakan nikmat yang patut kita sama-sama syukuri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan tambah lagi kepada kita nikmat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La in syakartum la azidannakum." Jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahkan kepada kamu nikmat. Mudah-mudahan dengan berkat syukur kita, dah lagi bila masjid dah dibuka, kita sama-sama imarahkanlah masjid. Datanglah beramai-ramai tunaikan kefarduan yang diperintahkan Allah Subhanahu
secara berjemaah. Dan itu antara tanda hamba yang benar bersyukur di atas nikmat anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan ketika mana masjid diperintahkan tutup dan kita sama-sama buat bising dan sebagainya di alam maya Facebook, tapi bila dah dibuka langsung tidak berusaha untuk kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka berusaha untuk menjadi hamba yang benar-benar bersyukur, antaranya dengan kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga dengan ketaatan yang kita sama usahakan, Allah SWT angkat wabak. Perlu diingat bahawasanya wabak COVID-19 ini masih lagi aktif. Walaupun di negara kita alhamdulillah boleh jadi dengan berkat doa sekalian umat Islam seluruh dunia, termasuk khususnya di negara kita, bulan Ramadan terdengar suara imam-imam berdoa merintih. Mudah-mudahan mohon kepada Allah semoga Allah SWT angkat wabak ini. Jadi alhamdulillah sedikit demi sedikit diangkat. Cuma masih ada sebagai ada sikit tanda lah, beringat supaya kita ni maknanya berhati-hati, berjaga-jaga, jaga SOP sebagaimana yang diperintahkan oleh pihak kerajaan, yang diwajibkan oleh pihak kerajaan dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah SWT angkat wabak. Mudah-mudahan dengan berkat kita bersyukur di atas nikmat yang dianugerahkan Allah. Tapi yang ditimbangi, yang ditakutinya, Tuhan sebut wala in kafartum, jika kamu kufur. Masjid dah buka datangnya tidak, contohlah sebagai contohnya ataupun kufur dengan melakukan maksiat, dah aman dah buat maksiat pula wala in kafartum, jika kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku amat pedih, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya teringat akan satu kisah yang berlaku di zaman Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam, yang ianya Allah Subhanahu wa ta'ala rakamkan di dalam surah Al-A'raf ayat 132, 133, 134. Kalau ada jemaah yang ingin rujuk akan ayat ini dan juga akan mengikuti kisah yang Tuhan sebutkan ini, di mana kaum Fir'aun kerana mereka ini kufur dan ingkar, walaupun Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam diutuskan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kebenaran. Kemuncaknya ahli sihir Fir'aun pun beriman sampai sujud. Punyalah nak katakan benarnya Nabi Musa alaihi salatu wassalam itu adalah utusan Allah. Tapi kata Fir'aun apa? Fir'aun dengan kuncur-kuncurnya dia katakan waqalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharuna biha fama nahnu laka bimu'minin. Mereka berkata, walau apa sahaja jenis-jenis keterangan mukjizat yang engkau bawakan kepada kami, apa pun, kata mereka kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, apa sahaja yang kau bawakan keterangan mukjizat, litasharuna biha, untuk menjalankan sihirmu kepada kami, kata Fir'aun dan juga kuncu-kuncunya. Fama nahnu laka bimu'minin, maka kami tidak sekali-kali akan beriman kepadamu. Punya degil, punya orang Kedah sebut ketegak, memang degil nak mampu. Tu untuk Fir'aun lah, untuk Fir'aun. Jadi tuan-tuan, kita kalau boleh bukan kategori itulah, wal'iyazubillah, jangan termasuk kategori. Sebab apa? Allah Subhanahu wa ta'ala dengan disebabkan kedegilan itu, kekufuran itu, Allah Subhanahu wa ta'ala utuskan azab kepada mereka. Allah Ta'ala sebutkan fa'arsalna 'alaihim tufan. Allah SWT berfirman, kami pun menghantarkan kepada mereka taufan. Dalam tafsir sebut hujan yang sangat lebat. Jadi bila hujan lebat ni tuan-tuan melanda kaum Fir'aun dan juga kuncu-kuncunya, dan sebelum itu Nabi Musa alaihi salatu wassalam suruh mereka beriman, tak nak beriman. Nabi Musa alaihi salatu wassalam minta kepada Fir'aun supaya diserahkan Bani Israel, dibebaskan. Serahkan kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, tak nak dibebaskan. Sehingga Tuhan datangkan tufan, hujan lebat. Yang hujan lebat ni membimbangkan mereka.
mengkhawatirkan mereka, nasib mereka ini azab. Akhirnya mereka aku jumpa Nabi Musa. Kata mereka kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, Ya Musa, ud'u lana rabbaka bima 'ahida 'indaka la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Wahai Musa, mohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami dengan pangkat kehormatan Nabi yang diberikan kepadamu, yang menjadikan permohonanmu senantiasa makbul. Sesungguhnya jika engkau hapuskan azab itu daripada kami, tentulah kami akan beriman kepadamu, dan sudah tentu kami akan membebaskan Bani Israel pergi bersamamu. Janji mereka kalau azab ini diangkat. Nabi Musa alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah, dengan izin Allah azab itu diangkat, hilang azab taufan, hujan babi. Tetapi mereka memungkiri janji. Bila azab dah diangkat, falamma kashafna anhumur rijz, Allah Ta'ala sebutkan setelah kami hapuskan azab itu daripada mereka, ila ajalin hum balighuh, hingga suatu masa yang tertentu yang mereka sampai kepadanya, idza hum yanqusun, tiba-tiba mereka mencabuli janjinya, tak nak beriman dan tak nak membebaskan Bani Israel. Ini perangai kaum terdahulu yang disebutkan Allah. Jadi akibat daripada memungkiri janji mereka ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala datangkan azab yang seterusnya yang disebutkan di dalam Al-Quran, iaitulah al-dhafadi' wal jarad. Minta maaf, wal jarad. Dia ada 5 kali ni, 5 kali azab. Taubat, azab. Datang lagi minta Nabi Allah Musa, datang azab. Al-jarad, belalang, tuan-tuan. Belalang dia datang punya banyak, habis. Mereka ni didatangkan, kita sebut macam wabak belalang, habis memakan tanaman-tanaman mereka, sehinggalah mereka tak pernah rasa ni belalang punya banyak hidup. Bayangkan penuh belalang, tuan-tuan. Sehinggalah akhirnya mereka pun pergi berjumpa Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kata mereka, wahai Musa, tolonglah doa kepada Tuhanmu supaya diangkat azab ni, wabak belalang. Ud'u lana rabbaka bima 'ahida 'indaka. Kalau diangkat azab ini, kami akan beriman kepadamu dan kami akan bebaskan Bani Israel pergi bersama-sama kamu. Nabi Musa alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah. Dengan izin Allah diangkat wabak belalang, habis. Aman mereka. Bila aman, mereka sekali lagi memungkiri janji, tidak beriman dan juga tidak membebaskan Bani Israel. Dan pada ketika itu, tuan-tuan, bila dah aman ni, mereka merasakan mereka ni dah siap sedia lah. Kalau datang azab, mereka ni dah standby. Dia ambil tanaman, hasil tanaman mereka, mereka simpan dalam rumah. Kalau datang belalang lagi, selamat lah. Lebih kurang macam tu lah, kan? Dia punya perbuatan ni, masuk rumah, dia ingat dia boleh selamat daripada azab Allah. Dah mengkiri janji, mereka konon nak lari. Mana nak lari? Bumi ni milik Tuhan, milik Allah ni. Bawa masuk semua hasil tanaman di dalam rumah. Tiba-tiba daripada hasil tanaman itu keluar ulat yang memakan, merosakkan tanaman itu daripada rumah. Walaupun mereka selamatkan masuk dalam rumah, kononnya selamat daripada luar rumah, dalam rumah lahir ulat. Keluar daripada tanaman itu, daripada hasil tanaman itu, iaitulah kutu yang disebutkan dalam Quran sebagai wal ummal. Keluar kutu pula menghancurkan, merosakkan hasil tanaman mereka ini di dalam rumah. Tadi belalang. Jadi bila datang kutu punya banyak kutu, ini azab Allah. Buat kali yang ketiganya, mereka pun jumpa dengan Nabi Musa alaihi salatu wassalam, minta Nabi Musa alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah supaya diangkat wabak kutu kecil, kutu. Jadi tuan-tuan, kalau nak diikutkan kali ketiga ni, kalau kita
ada lah kan, buat kali yang ketiga memang penipu. Tapi Nabi Musa ni maintain tuan-tuan, dia Rasul, memang seorang Rasul ulul azmi. Dia doa tak putus asa doa. Dengan izin Allah terangkat wabak kutu, habis, aman dia orang. Bila aman, sekali lagi mereka memungkiri janjinya. Kali yang ketiga tak beriman juga. Begitu juga mereka tidak membebaskan Bani Israel kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Jadi mereka merasa aman. Yang ini kita bimbang ni tuan-tuan, masa aman mereka mula melakukan kekufuran, wal'iyazubillah. Semoga kita jadi hamba bersyukur. Jadi bila dah aman daripada kutu, Allah Subhanahu wa ta'ala utus azab yang seterusnya, peringatan yang seterusnya. Yang ini disebutkan di dalam Al-Quranul Karim, wa-dhafadi', bo dengan dot, jangan baca dofa, dhafadi', iaitulah kata, wabak kata pula. Daripada sekecil-kecil binatang kutu, Allah SWT datangkan yang besar pula, kata. Sedang Nabi Musa alaihi salatu wassalam duduk dekat dengan Fir'aun. Yang ini dalam tafsir, terjemahan tafsir saya baca, dia duduk dekat Fir'aun. Duduk dekat ni bukan sebagai kawan lah, sebagai musuh. Nak bagi tahu, masa tengah duduk tu, tiba-tiba terdengar mereka suara kata, bunyi kata. Bila dengar bunyi kata ni dah amaran, hin. Dan kata Nabi Musa alaihi salatu wassalam kepada Fir'aun, bagaimana kamu dan juga kaummu mampu menghadapi hal ini? Macam mana kamu nak menghadapi kata? Kalau sebelum dikutu pun tak boleh lawan, ni datang lagi besar kata. Kata Fir'aun, yelah masa tu boleh jadi dia tengok bau siku, bunyi bau siku. Apa akan terjadi dengan tipu daya ni? Ibarat sebut, apa ada hal dengan kata ni? Tak ada masalah. Apa yang akan terjadi dengan tipu daya ni? Selepas dia berkata sebegitu, dan dia cakap besar, kan? Seolah-olah dia tidak merasakan susah pun bila datangnya azab Allah, tak ada masalah baginya, seolah-olah sebegitu. Pasal tak kena. Bila lepas dia cakap macam itu, pada petang harinya tiba-tiba Allah Subhanahu wa ta'ala utuskan kata sebanyak-banyaknya, tuan-tuan. Nak sebutkan punya banyak kata, sehingga kan seseorang itu duduk sahaja dipenuhi kata hingga ke dagunya, punya banyak. Bayanglah duduk, tonton duduk ni kata sampai ke dagu ni. Dan punya banyak. Mereka pergi dekat makanan, ada kata. Pergi dekat almari ataupun pergi dekat pakaian, ada kata. Pakai baju, ada kata dalam baju. Pergi dekat mana-mana, kan, ada kata, tuan-tuan. Wabak kata dahsyat. Tak mustahil daripada sekecil-kecil wabak, sekecil-kecil azab, Tuhan boleh datangkan yang besar, kan? Sebagai peringatan. Hari ini COVID-19 kecil sangat, tak nampak langsung, sampai tak boleh detect, melainkan 14 hari sebagainya. Itu punya luar biasa. Baik, sehingga kan disebutkan sampai seorang tu kalau nak berbicara, maka kata itu melompat ke dalam mulutnya. Nak kata punya banyak, tengah cakap-cakap, kata masuk dalam mulut, sesa hidup, tuan-tuan. Kan? Mau nak makan lah, kata pun masuk sama, lagi parah. Kan? Jadi lauk kata. Jadi akhirnya mereka pun jumpa Nabi Musa, minta Nabi Musa, ya wahai Musa, doa kepada Allah supaya dia angkat azabnya. Maka dengan izin Allah diangkat azab. Mereka janji nak beriman, kan? Tetapi bila Tuhan angkat azab itu, sekali lagi mereka memungkiri janji, tak beriman dan tidak membebaskan Bani Israel. Jadi muslimin, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, apabila mereka memungkiri janji buat kali yang keempatnya, Allah SWT utuskan lagi azab kepada mereka, iaitulah
Dalam Quran sebut wad-dama. Dam ni maknanya darah. Allah SWT kirimkan darah, azab darah pula kepada mereka. Azab darah ni macam mana tuan-tuan? Iaitulah tidaklah mereka diminum daripada air sungai ataupun daripada mana-mana sumur, melainkan mereka pasti akan dapati di situ adanya darah yang segar. Memang azab yang sangat dahsyat bila nak minum air, kan? Air darah betul, darah segar. Macam mana nak minum? Buka paip darah. Sungai Nil dikatakan menjadi sungai darah. Azab dahsyat tu, kan? Sungai darah. Memang sungguh menakutkan. Sehinggalah akhirnya mereka berjumpa dengan Firaun. Firaun kata, masa dia tak jumpa Nabi Musa, jumpa Firaun. Firaun kata, dia telah sihir kamu. Tapi bila lama-lama tengok tak ada apa-apa juga, bila dah jumpa Firaun, akhirnya jumpa balik Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Minta Nabi Musa alaihi salatu wassalam mohon kepada Allah supaya diangkat azab. Jadi mereka berjanji kalau diangkat azab ini, mereka akan beriman kepada Allah dan bebaskan Bani Israel. Tapi bila mana Nabi Musa alaihi salatu wassalam berdoa kepada Allah dan diangkat wabak itu, mereka sekali lagi memungkiri janjinya. Dan pada kali yang seterusnya Allah Taala azab. Yang ini mereka tak selamat. Allah Taala sebutkan pada ayat 135, ayat 136, fantaqamna minhum. Saya ringkaskan kisah ni tuan-tuan. Maka kami pun membalas mereka. Fa'aghraqnahum fil yam. Lalu kami menenggelamkan mereka di laut. Yang kali ini tak selamat. Tenggelam mereka di laut. Bi'annahum kadzabu biayatina. Sebab mereka mendustakan ayat-ayat kami dan senantiasa lalai daripadanya. Mereka tenggelam. Walaupun masa tenggelam tu mereka cuba untuk bertaubat, tetapi taubat mereka tidak diterima Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana nyawa sudah berada di laut. Bila nyawa sudah berada di hangkung, ketika itulah pintu taubat telah ditutup. Wallahu Subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Mudah-mudahan kisah yang telah kita sama-sama bicarakan pada hari yang berbahagia ini, dia memberikan muhasabah manfaat kepada kita semua, insya-Allah. Jadi kita sebagai hamba yang benar-benar bersyukur dan mentaati akan segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekadar itu dahulu yang baik daripada Allah. Segala kekurangan, kelemahan daripada diri saya sendiri, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.